Aku, Boba Boy, Blizzard. Aura Mas Mawais. Untuk bertarung. Tetapi pertarungan mereka diganggu oleh Retaka yang mau merampas kuasa elemental mereka. Blizuka dibakar. Membeku. Apa? Sekarang Nova. Kau nak main sangat kan? Benteng salju. Itu serangan laser terkuat. Tak berkesan. Boy! Jom Nova, serang tempat yang aku bekukan. Masa untuk lari. Ha! Kita kena keluar dari sini! Jangan nak lari. Anak muda kebenaran! Senjata berkabung. Saksikanlah Spinner Baraju. Putaran panas dan beku. Jangan Boboy! Feri ayah dengan Zik tak keluar lagi. Apa? Robot aku! Putar lagi. Putar. Tingginya! Hancurlah kau. Kau orang suruhan si Patu ke? Apa? Berhenti, Boba Boy! Kita orang ni kawan-kawan kau! Jangan, Boba Boy! Puas salju yang disanjungi dan digeruni. Sebagai penguasa elemental Blizzard, dia yang paling layak untuk memimpin Baraju. Tetapi ditentang. Untuk bertarung. Tetapi pertarungan mereka diganggu oleh Retaka yang mau merampas kuasa elemental mereka. Namun, dia dihalang oleh Mas Mawais. Mas Mawais membuka jurus pertama, tetapi berpecah membuatkan kau lemah. Kedua-duanya tewas di tangan Retaka. Dan tenaga untuk mengeluarkan kuasa tahap ketiga.
Cakru! Kalau tak, diulakan! Bermula. Ayah, apa korang buat ni? Korang sini untuk berdamai, bukan bergaduh. Jangan risau, Wiji. Pertarungan ni akan selesai dalam masa yang singkat. Kalau Panglima Yanari perlu 10 langkah, aku cuma guna 7 je untuk kalahkan kau, Ais. Satu. Tinju berapi. Ui, tak pernah nampak I guna jurus tu. Lemah. Ha? Lemah? Bukan je lemah, tapi lembab. Panah pembunuh. Dua, cakra api. Aduhai, please. Takkan baru 2 langkah dah kalah? Siapa kata aku dah kalah? Kenapa dengan pembawa itu? Rasakan kepanasan yang sebenar. 3, semburan api. Dinding ais. Huh? What was that? Oh no! Api itu main dari arena! Hah? Kenapa tu? Itulah tempat Panglima Perapi dan Mas Mawais Pari. Tempat dia unlock dia level 3. Hah? Apa? Bahaya macam ni? Hang kena fly faster nama saya, Feng! Sembunyilah, Ais. Tapi kau tak boleh lari dari aku. Apa? Ini dah terlalu bahaya. Ke tepi kau, Pat. Tumbuhkan. Jangan, Yaya. Tak apa, beri saja. Kita semua dalam bahaya. Mana langkah kelima kau? 5. Bola api. Tukan keras. Tendangan berapi. Boy level 3. Cukup, Papa Boy! Berhenti! Itu jika serangan ke-6 kau. Kau memang mencabar aku! Itu. Kau fikir kau tak mencabar aku? Aura
kau. Oh, apa urusan kamu nak masuk ke sini? Kami datang nak cari kawan kami. Kawan? Woi, siapa kau? Aku, Bobo Boy. Siapa itu? Bobo Boy? Tunggu! Jangan masuk arena tu! Kalau tak, diulakan! Bermula. Ayah, apa korang buat ni? Korang sini untuk berdamai, bukan bergaduh. Jangan risau, Wiji. Pertarungan ni akan selesai dalam masa yang singkat. Kalau Panglima Yanari perlu 10 langkah, aku cuma guna 7 je untuk kalahkan kau, Ais. Satu. Tinju berapi. Ui, tak pernah nampak Ais guna jurus tu. Lemah. Ha? Lemah? Bukan je lemah, tapi lembab. Panah pembeku. Dua cakra api. Aduhai, please. Takkan baru 2 langkah dah kalah? Siapa kata aku dah kalah? Kenapa dengan pembawa itu? Rasakan kepanasan yang sebenar. 3 semburan api. Dinding Huh? What was that? Oh no! Api itu main dari arena! Hah? Kenapa tu? Itulah tempat Panglima Perapi dan Mas Mawais Pari. Tempat dia unlock dia level 3. Hah? Apa? Bahaya macam ni? Hang kena fly faster nama saya, Feng! Sembunyilah, Ais. Tapi kau tak boleh lari dari aku. Apa? Ini dah terlalu bahaya. Ke tepi kau, Pat. Tunggu kau. Jangan, Yaya! Apa perisai tu? Kita semua dalam bahaya! Mana langkah kelima kau? 5 bola api. Tukan keras. Tendangan berapi.
Bobo Boy level 3. Cukup, Papa Boy! Berhenti! Itu jika serangan ke-6 kau. Kau memang mencabar aku. Itu Kau fikir kau tak mencabar aku? Aura Bairapi. Aura, Bawais. Bersedia untuk serangan terakhir. Marilah. Teriaya. Sini Gopal. Kau dah kena kepuk pengintip. Hah? Penyitik salju? Macam mana boleh masuk sini? Kami bukan pengintip. Kejar! Aku tahu. Tukaran sambal berani. Mataku! Mataku! Jangan, cuba boy. Mana kau nak lari? Tekan. Yaya. Sakitlah. Aku tak ada masa untuk sembunyi. Berbola api! Sudah! Aduh, sakitnya. Hah? Bobo Boy? Yaya, lepaskan dia. Hah? Lepaskan aku? Boy! Kat sini rupanya kau ditahan. Bila masa aku ditahan? Tahan sikit ya. Ha, tu tahan. Sakit! Sakit! Tahan diurut. Tahan diurut? Sebenarnya... Hah? Apa dah jadi ni? Oh, kat sana! Sebab tu aku ada kat sini. Aduh. Alamak, ini dah nak campur, boy. Panglima Yanari? Mereka ni kawan kamu, Yaya. Hah? Panglima Yanari? Ya, mereka ni kawan saya, Panglima. I'll take this and this. Suara tu macam... Dr. Roka! Rotaroka? Oh, my grandpa! My grandson! Grandpa! Grandson! Sekejap, sabar. Kau nak menang tadi. Ha, Haji? Haji? Let's go! Apa ni, Tok? Tok tak rindu Rotaroka ke? Alah, tunggu tu satu game pun cannot ke?
Tok tunggu hang 10 tahun tau. Dah, jalan. Ha! Makan! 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 No! Take that! GG! Good game, bro! Kalah lagi! Dah lah! Tak nak main lah! Hei! Dah tua-tua pun mengaduk. Hei! Buruklah! Diamlah! Meh sini, meh. Meh, belakang, meh. Alah, betul-betul. Lama kita tak jumpa, kan? Maafkan Ruka-Ruka, Tok. Ruka-Ruka bukan tak nak balik. Tak apa. Tok faham. Kita ni, kaum batu pun boleh broken. Dia siapa pula ni? Saya Feng. Kamu Roka dari Tapops. Oh, saya Feng. Meh, kita duduk dulu. Tingginya meja ni. Kecil sangat hang ni. Saya tu. Rukia, one baby chair, please. Okey, coming up. May I take your order? Rukia? Roka? Is that really you? Nanti Abang Roka. Hai, still tak move on rupanya. Apa kes ni, Tok? Hai, kamu tak tahu ke? Cucu batu tok tu lari dari kampung ni sebab putus cinta. No, I don't believe you. Lah, itu ke alkisahnya? So, kamu kata tadi, kamu dari Tapops kan, saya Feng? Saya Feng? Yalah, kamu saya Feng kan? Bukan. Feng je. Oh, Feng je. Bukan. Nama saya Feng je. Hai, panjang sangat nama kamu ni. Nak isi borang pun susah nanti. Tak apalah. Kami datang sini untuk tunjuk gambar ni. Nasan rupanya. Bukan, Tok. Saya cuma nak tanya tentang Panglima Pairapi ni. Sai. Gambar ni Tok dengan Panglima Pairapi. Jadi, bukan Puak Bara yang serang kapal angkasa kami? Tidak mungkin. Senjata kami tak boleh tembak tinggi ke udara. Pelik. Jadi, siapa yang serang MOS kebenaran? Siapa lagi kalau bukan Puak Salju? Mereka memang sentiasa serang kami. Jemput makan semua. Sedapnya bau. Nanti Panglima. Mungkin ada racun. Racun? Okey. Clear. Boleh makan. Nanti Panglima. Pada racun juga ke? Maaflah. Kami perlu berjaga-jaga. Takut-takut ada percubaan untuk racun Panglima. Kita orang ni pula macam mana? Oh, tak apa. Orang tak penting boleh je makan. Jadi kita orang ni tak penting lah. Janganlah cakap macam tu. Penting juga. Tapi tak seperti Panglima Yanari sebagai ketua kami. Ya, tanpa Panglima, siapa nak mengetuai kami menentang si Gardu? Memang Puak Bara tu tak boleh dipercayai. Lagi-lagi Yanari dari keturunan Pairapi. Pairapi? Oh, sebenarnya kami ke sini nak cari maklumat tentang penguasa elemental Panglima Pairapi. Kenapa Pairapi? Kenapa tak cari penguasa elemental Mas Mawais? Aku nggak tahu. Mas Mawais? Jadi, ada dua penguasa elemental kat planet ni?
Kat mana saya boleh cari dia? Aduh, tak boleh ke cakap kalau tak pukul? Mas Mawais dah lama tak ada. Tapi keturunan Mas Mawais masih ada. Ha? Siapa keturunannya? Aduh, kena lagi. Akulah keturunan Mas Mawais. Sat. Dah minum saya, Feng. Gambar yang kamu ada ni is not a complete picture. Ni baru complete. Hah? Ada 2 penguasa elemental? Tak sangka ada 2 penguasa elemental di planet ni. Ingatkan Panglima Bairapi je. Yes. But because of that juga, puas salju dan bara berperang. Kenapa diorang berperang tu? Mas Mawais adalah pemimpin puas salju yang disanjungi dan digeruni. Sebagai penguasa Elemental Blizzard, dia yang paling layak untuk memimpin Baraju. Tetapi ditentang oleh Panglima Bairapi, pahlawan puak bara yang agung dan tidak pernah tunduk kepada sesiapa. Untuk tentukan siapa yang layak menerajui Baraju, mereka bertemu di puncak bakar beku untuk bertarung. Tetapi pertarungan mereka diganggu oleh Retaka yang mahu merampas kuasa elemental mereka. Panglima Bairapi sudah bersedia untuk melancarkan serangan balasnya. Namun, dia dihalang oleh Mas Mawais. Mas Mawais membuka jurus pertama, tetapi Panglima Bairapi mengganggunya. Adik-adik, masing-masing membuktikan mereka lebih hebat dengan mengalahkan Retaka. Berpecah membuatkan kau lemah. Akhirnya, kedua-duanya tewas di tangan Retaka. Mas Mawais sengaja sabotaj moyangku. Tama! Kalau tidak, moyangku sudah berjaya mengalahkan Retaka. Tapi Tok, kan dah lama kisah ni. Kenapa mereka masih belum berdamai? Bukannya mereka ni tak nak cuba nak berdamai. Tok sendiri nampak mereka ni. Ada diskus-diskus macam tu lah. Tapi setiap kali mereka cuba nak berdamai, ada je yang tak kena. Tok rasalah kan? Ada tangan raib di sebalik persengketaan ni. Aku dah agak dah. Tusukan fire! Pembunuh Ban! Run for your life! Siapa kau? Kenapa kau ke sini? No! Come here! Over here! Kenapa kau serang aku? Kau nak berdiam diri ya? Baiklah. Separa mentada bayang! Tetakan mentada! Lompatan mentara! Tak kena. Apa? Hang ni jatuhlah Papa Whisky. Are you okay, man? Tolong aku, Roka-Roka. No, Ruka takut.
Crush and crush! Rolling Rotaruka! You will pay for this! Baby! Rotaruka? That's my grandson! Don't you dare come back here again! Kita kena beritahu Bobo Boy. Tak ada signal. Ha, kalau nak sini, kita kena naik atas bukit tu cepat. Jom, jom. Rokia okey? Rukia, okey Abang Rotaruka. I will be back, okay? Wait for me! I'm coming with you guys! Nyaman betul udara kat sini. Kalau betul apa yang kamu semua katakan, si gardu tu memang dah melampau. Betul. Berani mereka sembunyikan senjata di puncak ni. Ha, betul kan? Dia sembunyi kan? Betul. Nasib baiklah kami dapat maklumat dari pengintai kami. Dengan maklumat ni, kita akan datang dan rampas senjata mereka. Terima kasih semua. Weh korang. Aku rasa tak sedap hatilah menipu. Kita bagi tahu perkara sebenar je lah. Ikut je lah idea Kuali. Kita tipu ajar je kot. Kita kan nak mereka berdamai je, Mimi. Mimi? Beruntung betul Tuan Gardu. Masa saya kecil-kecil dulu, gunung ni bukit je. Sejak bila kamu duduk sini? Biasalah Tuan Gardu. Ayah saya kan duta. Dah biasa pindah-pindah ni. Jangan layan dia ni. Dia dah mula merepek sebab kurang oksigen. Blaze sama ais, jadinya frostfire. Solar sama duri pula, jadinya sorry. Kalau solar campur Apa kau buat tu belanga? belanga, tak ada apa-apalah. Aku coba-coba resepi baru aja tadi. Maaf Tuan Gardu. Bila kita nak sambung perjalanan ke puncak? Sabar. Buat apa nak terburu-buru? Bukan puncak tu nak lari. Tapi mana tahu pihak barat akan alihkan senjata sebelum kita sampai. Bukannya mereka tahu kita datang, kan? Ada antara korang yang beritahu. Aku main-main je lah. Korang patut tengok muka korang tadi. Pucat lesi. Memanglah pucat lesi Tuan Gardu. Hampir terbongkar penipuan kami. Mana ada senjata dekat sini? Apa? Senjata tu memang tak ada kat sini. Tapi, dekat atas puncak. Memang dah tak cukup oksigen kawan kamu ni. Sedut oksigen tu banyak sikit. Nasib baik aku tak nampak kau ke bawah tadi. Okey, dah. Cukup rehat. Jom kita sambung perjalanan kita ke puncak. Kau, jangan cakap apa-apa lagi. Kita rehat sat noh. Piknik dulu. Tapi kita baru je piknik tu. Wait for me, tu. Kamu berdua ni muda. Get lah. Tok ni orang gemah. Weh, tak boleh. We rest first, okey? Nah, Frank. Aduh, dah 11 kali berhenti rehat. Bila nak sampai macam ni? Fan,
Aku kat bawah lagi. Naya, cepat! Kami dah berjumpa ni! Alamak. Cik dulu, Fang. Separa Garuda Fire! Apa maksudnya semua ini? Sabar Panglima Yanari. Kami boleh terangkan. Jadi kamu memang tipu aku. Tiada senjata dekat sini. Ying lah yang tak bagi saya cakap apa-apa. Siapa budak tu? Muka macam aku. Maaf, itu ide aku. Cerita tentang senjata itu memang rekaan saja. Apa? Benar apa yang dia katakan, Yaya? Benar, Panglima. Kami hanya nak cari jalan pendamaian je. Damai? Dengan siapa? Puak salju? Sabar, Panglima. Dengarlah dulu. Nak dengar apa? Mereka ni bangsa pengkhianat. Siapa pengkhianat? Kalau bukan sebab moyang kau, moyangku dah berjaya kalahkan retakah. Kalau berbahas dengan kau, sampai bila pun tak sudah. Kau hanya faham bahasa kekerasan. Mari, kita dua. Duel of Honor. Duel of Honor? Apa itu? Itu tradisi pertarungan 1 lawan 1 antara wakil dari Puak Bara dan Salju. Apabila Duel of Honor bermula, perlawanan hanya boleh dihentikan Apabila 3 seorang juara saja dalam arena tu. Aduh, mana Feng ni? Kenapa diam? Takut ke? Takut? Aku ni darah keturunan Mas Mawais. Alamak, kalau kalah ni, keseluruhan puak akan terpaksa menyerah. Jangan risau, Panglima Yanari bukannya lemah. Aku akan tewaskan kau dalam 10 langkah. Ayuh ke arena. Sembang. Kalau sembang, gajah pun boleh terbang. Buat apa nak sembang kalau boleh perang? Woi budak, kau jangan menyampuk boleh? Woi, kau siapa ah? Aku kau lah. Kau siapa? Siapa kau nak tanya aku siapa? Wait. Siapa yang gaduh ni? Apa kata korang berdua cantum semula? Nak cantum dengan muka ni? Weh, apa? Muka macam kau ni bersepahlah kat pasar malam. Orang buat cerita rompak baju tidur je lah. Aduh, korang ni. Janganlah gaduh. Sabar. Tenang. Siapa yang bergaduh ni? Kau lah. Oh, aku Weh, kau! Jom kita duel! Marilah! Aku mewakili tanah ayahku sendiri. Boboiboy Ice dari Puak Salju. Sejak bila ini tanah air kau? Baiklah. Aku mewakili moyangku, Panglima Pairapi. Boboiboy Blaze dari Puak Bara. Sejak bila kita ada pertalian darah? Tunggu! Jangan masuk arena tu. Kalau tak, diulakan. Bermula. Ayah, apa korang buat ni? Korang sini untuk berdamai, bukan bergaduh. Jangan risau, Wiji. Pertarungan ni akan selesai dalam masa yang singkat. Kalau Panglima Yanari perlu 10 langkah, aku cuma guna 7 je untuk kalahkan kau, Ais. Satu. Tinju berapi.
Nampak ais guna jurus tu. Lemah. Ha? Lemah? Bukan je lemah, tapi lembab. Panah pembengkak. Dua cakra api. Aduhai, please. Takkan baru 2 langkah dah kalah? Heh, siapa kata aku dah kalah? Kenapa dengan pembawa itu? Rasakan kepanasan yang sebenar. 3 semburan api. Dinding What was that? Oh no! Api itu main dari arena! Hah? Kenapa tu? Itulah tempat Panglima Pairapi dan Mas Mawais Pari. Tempat dia unlock dia level 3. Hah? Apa? Bahaya macam ni? Hang kena fly faster nama saya, Fan!